Hai, Assalamualaikum. Nama saya Abid dan ni motor saya Bridgestone 150 Cafe Racer. Motor ni dia keluar tahun 2018. Pada tahun 2020 baru saya beli lah. Time tu sebab dia punya look tu, sebab minat, dulu minat British style punya motor. Time tu pula macam susah lagi nak jumpa orang pakai Cafe Racer kat atas jalan. Okey, untuk motor ni saya dah restore sikit daripada dia punya part-part dia yang selalu problem. Macam contoh dia punya brake, selalu orang cakap brake, dia punya bush, so restore dari situ and modification exhaust buat straight pipe daripada dia punya untuk dia punya rust tu, dia punya karat-karat tu dia restore balik. Motor ni pun dia ada problem dari segi dia punya bush and dia punya brake pump tu, and saya ada upgrade sikit dia punya bush daripada push pocket nak bagi dia lagi sedap and lagi comfort untuk bawa jauh. Brake tu saya buang, pada asalnya dia ada CBS braking system kan, tukar kepada yang motor 125 punya 125Z. Benda tu problem, dia akan membuatkan motor akan kata bilau lah, emergency brake tak tentu. Banyak yang benda-benda ni lah, restore daripada benda-benda yang berkarat. Banyak tu lah, busuk semua tu restore daripada situ lah. Okay, masa dapat tu dia punya condition okey. Belum beli motor ni banyak ada complain berkenaan dia punya problem tu. Daripada situ saya ambil kesempatan boleh ke buat sendiri, and banyak orang cakap part dia susah cari apa semua kan, and memang ternyata problem tu memang terjadi. So daripada situ saya restore balik and buat lagi sedap, sebab lagipun untuk long distance ride dan seterusnya. Dia punya modification lah untuk motor ni saya lowerkan sikit nak bagi dia punya comfort tu, and saya tukar dia punya suspension bagi dia rendah lagi, and depan pun saya turunkan dia punya fork, and then dia punya modification satu lagi nak bagi sedap lah, bagi sedap bunyi kan. Buka dia punya straight pipe lah depan sampai belakang, buat dia punya bypass enjin untuk nak buang udara panas tu berkurang sikit dari enjin. Horn pun tukar nak bagi nampak vintage style. Dan untuk motor ni saya ada tambah sikit untuk dia punya storage box, simpan lah spanner, tire spare, supaya mudahkan lagi lah. Tak ada lah macam naik motor dalam keadaan risau kan, kalau ada workshop berjalan ke apa-apa jadi ke. So ada lah tool yang ada tu, so boleh simpan and boleh je buat terus time tu. Untuk motor ni saya modi sebabkan nak bagi ada keselesaan lah kan, sebab banyak ride pun banyak balik kampung kan, kalau boleh katakan balik Perlis dalam 500 km tu perlu saya sangat lah modi tu. Kalau naik yang asal tu first naik memang sakit pinggang, memang banyak problem, so perlulah untuk buat restore and modi tu. Saya pilih Bridgestone ni sebab dia punya macam kebanyakan kereta racer yang ada dekat Malaysia ni ataupun tempat-tempat lain, dia punya look tu dia macam campur-campur, dia ada dia buat modern kemudian dan karakter racer. Macam Bridgestone ni boleh katakan apa yang saya minat tu saya dapat. Apa yang saya minat tu adalah macam bercontoh dia punya konsep macam British style lah kan. Okey, waktu first tu dapat-dapat tu pun dia kira dia cantik lah bagi saya lah kan. So sebab dia memang nampak dia punya look tu, tak perlu pun nak buat modi yang terlebih-lebih modi. Dah okey dah untuk dia punya look cafe racer look tu. Tapi dia nampak macam British style ke, kebanyakan cafe racer ni dia punya straight body pun semua kan. Tank pun boleh katakan seakan-akan macam Norton. Macam Norton punya tank lah kan. Saya minat motor ni disebabkan dulu arwah ayah saya dikiranya dia minat motor, dia collect motor, macam-macam motor. Tapi tak kesampaian, time masa dia tu tak cukup panjang. Saya banyakkan tengok daripada gambar-gambar dia, and saya nampak dia punya minat tu, minat motor-motor yang ke arah sini lah, macam RD250FC, macam motor-motor Norton. And pada ketika tu ada satu masa tu dekat Langkawi lah, ada satu event besar lah, event kapal terbang kan. Time tu saya kecil lagi kan. Time tu mak saya dia nampak ada sebiji motor ni, dia cakap dekat saya, "Bid, kalau abah ada ni motor ni mesti dia beli." Time tu saya nampak tulis Norton dekat situ. So start dari situ, saya balik, saya cari gambar-gambar dia apa semua. Rupanya memang betul dia minat berkenaan motorsport ni lah. Kereta pun dia collect kereta klasik. Selain motor ni, saya boleh katakan saya banyak pengguna kapcai lah kan. Macam biasalah, selalunya motor-motor orang biasa naik, motor F5, second LC,
Start tu first model aksi keluar, memang terus beli dan memang tahu dah dia punya, sebabkan dia punya liquid coolant tu memang ternyata tahan lama, sampai sekarang tu ada lagi motor tu dekat rumah. Third motor, motor RZ lah, Yamaha RZ tu. Yamaha RZ tu pun banyak juga lah problem dia, so banyak tu pun banyak restore, macam-macam buat. Yang motor keempat dah start nak relax balik, sebabkan dia penat dah naik motor-motor je ni, dia penat dah sangat-sangat, dia penat. Orang panggil pun penat buah lah, akhirnya dah nak relax, beli nombor AC. Sebab time tu nak masuk belajar, so beli nombor AC kan, nak relax, memang nak naik chill. Bila dah start relax tu, rupanya macam dia rasa nak naik balik, tapi dia nak relax kan, dia nak cruise, sebab nak ride panjang. So sebabkan tu, beli motor ni lah. Dia nak relax tapi tak relax sangat lah, macam tu. Untuk auto show tak pernah lagi lah masuk, tapi ada lah plan nak masuk, maybe next project lah kot. Tapi untuk music video pernah masuk lah dalam chorus band, dalam dia punya lagu Keringatmu. Okey, pada awalnya motor ni saya beli dalam 11,000 ringgit. Lepas tu dia punya modi dengan dia punya restoration boleh dikatakan dalam lingkungan dalam 3,000 ringgit. Macam tu untuk itu. Untuk tambah lagi, maybe next plan lah. Nantikan lah. Tiga jenis motor impian: Vespa Super Classic 150, RD250 LC, YP VS. Yang tu best sebab dia punya klasik lagi power kan, Azura gitu. Lepas tu yang third, Norton ES 490cc. Kalau ada orang datang nak melamar, kau nak jual tak? Dan kalau nak jual, berapa kau nak buka? Kalau orang datang melamar nak jual ke tak eh? Jual? Ambil? Boleh jual? So, boleh katakan sebab apa jual? Sebab maybe boleh upgrade ke, kira ambil pengalaman motor lain pula. Kan? So, ni boleh katakan settle, tapi bagi peluang dulu lah, pakai lagi beberapa tahun lagi. Bagi dia, sebab study tak habis lagi berkenaan motor ni kan. Bagi habis study dulu, boleh lah time tu nak beli pun. Kalau jual pun maybe 7-8 ribu macam tu je kot.